Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. Teis, agnostik, dan ateis. Agama sering dikaitkan dengan hal-hal ajaib dan mistik yang melangkaui pemikiran manusia dan kononnya bertentangan dengan sains. Hal ini telah mewujudkan konfrontasi antara sains dan agama yang akhirnya telah melahirkan tiga golongan manusia yang berbeza kepercayaan atau pendirian mengenai kewujudan Tuhan. Kepercayaan-kepercayaan tersebut hari ini dikenali sebagai teisme, ateisme, dan agnostik. Teisme adalah merujuk kepada kelompok masyarakat yang mempercayai akan kewujudan Tuhan dan penganut agama seperti Islam dan Kristen dikategorikan sebagai golongan teis. Ateisme sebaliknya adalah kepercayaan bahwa Tuhan tidak wujud, dan kelompok yang berpegang pada kepercayaan ini dikenali sebagai golongan ateis. Di antara keduanya pula wujud kelompok yang berdiri di atas pagar dan memilih pendirian tidak tahu jika Tuhan wujud ataupun tidak. Dan merekalah yang dikenali sebagai golongan agnostik. Menurut laporan Pew Research 2017, dianggarkan 16% daripada populasi manusia di seluruh dunia adalah tergolong sebagai ateis dan agnostik, manakala selebihnya memilih untuk hidup beragama. Ateis dan agnostik adalah golongan yang mendakwa percaya kepada bukti serta penemuan saintifik. Dan karena sains tidak mampu membuktikan kewujudan Tuhan, maka mereka menolak, bahkan menentang agama. Hanya karena tak mampu difikirkan dengan akal manusia, tidak seharusnya sesuatu itu dianggap mustahil. Penemuan artefak luar kawasan di tapak arkeologi yang menjejaskan sejarah dan bertentangan dengan pengetahuan sains manusia bukanlah sesuatu yang tidak pernah kita dengari sebelum ini. Penemuan alat antik Tira misalnya, bateri Baghdad, keluli Damaskus, dan pembinaan piramid oleh masyarakat yang diyakini tidak punya teknologi, yang sepatutnya tidak punya teknologi untuk membinanya adalah antara uh, contoh fenomena di mana sesuatu yang berlaku itu bertentangan dengan pengetahuan manusia. Tunjang kepada kaidah saintifik adalah pemerhatian. Okay? What observation can you make from the above experiment? Kan bila kita belajar tentang sains misalnya pada peringkat sekolah rendah ataupun pada peringkat sekolah menengah, seringkali soalan tidak kira dari subjek biologi ke fisik, kimia ataupun sains in general, seringkali soalannya yang pertama buat pemerhatian, buat hipotesis, lepas tu buat lagi inference yang nyatakan boleh ubah. Ini adalah bentuk-bentuk soalan. Tapi yang paling penting selalunya adalah buat pemerhatian. Apa pemerhatian yang boleh Anda dapati, Anda boleh buat daripada eksperimen di atas daripada rajah 1, 2, 3 ABC kan. Sebenarnya sains telah lama membuktikan kewujudan Tuhan. Namun karena pemerhatian dalam kaidah saintifik itu dibuat berdasarkan mata kasar manusia, maka pemerhatian itu tidak dapat dilakukan lah, tidak dapat diterima oleh rata-rata komuniti sains karena pemerhatian yang tidak dapat mm, disandarkan pada keterbatasan mata manusia itu adalah sesuatu yang bertentangan dengan sains. Lebih kurang begitulah. Oke. Okay? Tunjang kepada kaidah saintifik adalah pemerhatian. Eksperimen mudah untuk menguji kewujudan sesuatu yang tidak boleh dilihat pula adalah eksperimen membuktikan kewujudan oksigen dengan menghidupkan api. Inference-nya adalah api hanya akan hidup atau bernyala andai oksigen ada. Sains dalam banyak hal telah berjaya membuktikan kewujudan sesuatu yang halimunan pada mata manusia dengan kaidah pemerhatian mudah tanpa perlukan peralatan saintifik yang sophisticated. Pemerhatian boleh dilakukan secara langsung dan boleh juga secara tidak langsung menggunakan perantara. Seperti mana api menjadi perantara untuk kewujudan oksigen. Jadi inilah yang saya maksudkan dengan sains sebenarnya telah lama, dengan kenyataan bahwa sains sebenarnya telah lama membuktikan kewujudan Tuhan. Andai saja kita sanggup untuk menggunakan perantara sebagai pemerhatian, sebagai agen pemerhatian di situ, sudah pasti uh, konflik ataupun perbezaan pendapat antara komuniti sains dan agama itu sudah dapat dijalinkan, dihubungkan. Nah, begitulah lebih kurang. Dalam konteks kewujudan manusia dan hidupan lain di alam ini, manusia sendiri adalah perantara. Sepatutnya boleh manusia ini dijadikan perantara untuk membuktikan kewujudan Tuhan. Namun Tuhan melalui perspektif saintifik, saintis Barat lebih dikenali sebagai kuasa alam semula jadi, seleksi natural, dan alien. Jadi saintis Barat ini banyak ambil detour lah dalam istilah bahasa Inggrisnya. Mereka berusaha untuk mengiktiraf kewujudan Tuhan itu dan lebih memilih untuk menggunakan istilah ataupun nama-nama seperti seleksi natural, alien, kan, UFO, dan kuasa semula jadi, Mother Nature, Force, dan sebagainya lah.
semata-mata supaya tidak menggunakan istilah Tuhan, tidak mau mengiktiraf Tuhan. Sedangkan andai kita pikirkan secara logik akalnya lah, mana mungkin sesuatu yang, lihat saja manusia nih, mana mungkin sesuatu yang sophisticated dengan fungsi yang begitu uh, jelas di atas muka bumi ini diciptakan secara natural, tiba-tiba saja ada. Kita ambil contoh mudah, kendaraan lah. Kendaraan itu sudah direka bentuk khusus dengan bentuk-bentuk yang tertentu. Ada rodanya, ada steeringnya. Mana mungkin sesuatu yang begitu kompleks dengan tujuan penciptaan tertentu itu wujud dengan sendirinya, melainkan ada yang menciptakannya. Jadi analogi kewujudan hidupan di alam ini mudah difahami. Lalu persoalan, adakah ayam yang wujud terlebih dahulu ataupun telur ayam? Jadi jawaban kepada persoalan ini, analogi ini sebenarnya sudah ada, sudah kita temukan. Oke, dan kita akan sentuh, uraikan, dedahkan jawabannya di dalam video ataupun menerusi buku Membangun Karakter Bangsa Intelektual, Membangun MKBI, di dalam video yang akan datang seterusnya selepas teori perpisahan sejagat ini. Dan jawaban ini diketengahkan, agak menarik karena jawaban ini diketengahkan oleh salah seorang uh, ahli fizik yang cukup terkenal juga, khususnya di dunia barat lah. Namun untuk penulisan dalam teori perpisahan sejagat ini penjelasan kita antara telur ayam dengan ayam. Apa yang jelas, kehidupan berlaku dalam suatu kitaran. Namun kitaran kehidupan juga pasti punya titik permulaan, seperti roda yang berputar. Penjelasan mengenai titik permulaan roda kehidupan yang berkisar berkenaan kewujudan kehidupan pertama di alam ini sehingga kini masih kabur, dengan teori paling dominan mengaitkannya dengan fenomena letupan Big Bang. Mutakhir ini pula, persoalan berkenaan apa yang mencetuskan letupan tersebut dan apa yang berlaku sebelumnya mula mendapat perhatian komuniti sains dunia. Namun, menggunakan hukum Newton, boleh disimpulkan bahwa terdapat daya yang telah memulakan letupan tersebut. Dan letupan pada skala yang sangat besar sehingga menghasilkan alam semesta dan segala hidupan di dalamnya bukanlah sesuatu yang boleh dilakukan oleh daya upaya makhluk. Jadi tidak ada makhluk. Jadi bila tidak ada makhluk, apa lagi yang tinggal? Jadi saintis barat lebih memilih untuk menggunakan penjelasan natural phenomena, Mother Nature dan alien dan sebagainya lah. Dan untuk menjelaskan letupan Big Bang itu siapa yang memulakan. Hari ini sebagian penyelidik barat yang semakin buntu mulai mengaitkan agama dan tamadun-tamadun silam dengan entiti makhluk asing daripada angkasa lepas, yang kononnya memberikan manusia pengetahuan agama. Tidak kurang juga yang mendakwa bahwa nenek moyang manusia adalah makhluk asing. Konklusi ini terbina atas andaian bahwa, ini pun salah satu daripada misteri terbesar alam semesta lah. Andai kebijaksanaan manusia itu bukan terkandung dalam genetik kodenya, sudah pasti kuncinya terletak pada persekitarannya. Teori universal ini menjawab persoalan yang diketengahkan pemikir-pemikir tersohor dunia seperti Michio Kaku, yang berpendapat bahwa kebijaksanaan manusia adalah satu daripada misteri terbesar alam semesta. Halnya karena, andai evolusi kehidupan adalah seperti yang dijelaskan oleh teori evolusi Darwin, Charles Darwin, sepatutnya tahap kebijaksanaan manusia dan hewan itu tidak jauh berbeza. Namun realitinya bagai langit dan bumi. Jadi penjelasannya macam ini. Manusia dan hidupan-hidupan lain itu di atas muka bumi ini, kita ambil contoh monyet lah, cimpanzi. Kita telah hidup di atas muka bumi ini bersama selama ribuan tahun. Persoalannya, kenapa hanya manusia yang menjadi pintar, punya keupayaan berpikir secara kreatif, inovatif, punya keupayaan untuk berfalsafah, menilai baik dan buruk sesuatu perkara. Kenapa hanya manusia, sedangkan hidupan-hidupan lain juga telah lama hidup di atas muka bumi ini berkongsi persekitaran yang sama. Andai kita melihat dari aspek genetik, kita dapati persamaan antara uh, gen ataupun DNA cimpanzi itu dengan manusia itu persamaannya ada yang meletakkan nilainya sehingga 99%. Kita cuma dibezakan oleh 1%. Kalau begitu tinggi persamaannya, kenapa keupayaan berpikirnya jauh berbeza bagi langit dan bumi? Jadi ini adalah satu misteri kepada Michio Kaku lah. Kan kenapa? Kalau tidak terletak, kalau kita sama pada genetik code-nya, sudah pastilah kita punya faktor yang mendorong kita untuk menjadi pintar itu datang daripada persekitaran. Jadi bila datang daripada persekitaran, kita lihat kita hidup di atas muka bumi ini, persekitaran kita sama selama ini. Jadi kenapa? Tetap juga kita lebih pintar berbanding dengan cimpanzi. Sebab utama percanggahan pemikiran berlaku antar golongan penentang agama, ateis,
dan penyokong agama adalah karena pemahaman yang berbeza saat membicarakan perihal ketuhanan. Golongan etis sentiasa melihat Tuhan menggunakan landasan yang bertentangan dengan logik akal manusia dan berfokus pada skop keajaiban kuasanya. Oke, jadi untuk menjelaskan ayat ini adalah kalau kita dengar ucap-ucap kata-kata bidasan-bidasan lah hujah oleh antara saintis-saintis yang menentang agama ini, kita ada contohnya Richard Dawkins lah. Bila dia membidas agama ini, dia akan menggunakan konsep yang ajaib berkait dengan keajaiban lah. Contohnya macam kewujudan unicorn, kuda terbang. Dalam salah satu daripada video temu bualnya, dia juga menyentuh tentang bagaimana dia tidak percaya bahwa bulan itu dibelah oleh Nabi Muhammad SAW. Dia juga tidak percaya dengan keajaiban, kekuasaan mukjizat lah, bukan kekuasaan, mukjizat Yesus ataupun Nabi Isa alaihissalam. Jadi semua bentuk keajaiban ini yang di luar daripada kepercayaan logik akal ahli sains ini ditolaknya. Dia menolak dan menggunakan hujah-hujah keajaiban ini untuk membidas segala-galanya tentang kewujudan Tuhan dan agama. Dan seperti menutup sebelah mata, membelakangkan ketertinggian moral, kebijaksanaan, the wisdom kan behind the moral obligation of every religious people or community itu, dia ketepikan seolah-olah agama ini memang 100% tidak ada manfaat lah, sedangkan selama ini agama lah yang mengajarkan manusia tentang cara kehidupan bermoral. Oke, jadi ini adalah sesuatu yang bersikap bias oleh seorang yang kononnya terpaling pintar lah di atas muka bumi ini. Hal ini mendorong mereka untuk mengherdik karena menggunakan hujah-hujah berasaskan keajaiban semata-mata ini. Hal ini mendorong mereka untuk mengherdik golongan pengikut agama sebagai kononnya golongan yang berpikiran kolot dan tidak logik karena mempercayai kewujudan Tuhan. Walhal hakikatnya adalah sebaliknya. Bongkak menjadikan golongan etis menganggap pengikut agama sebagai jahil. Hakikatnya umum telah lama menyadari dunia di mana keajaiban berlaku. Ini penjelasannya. Dunia di mana keajaiban berlaku pada setiap ketika dan setiap manusia hanyalah dunia fantasi seperti Hogwarts dalam film Harry Potter. Oke, kita sedia maklum sebagai orang yang berpegang kepada agama, meyakini kewujudan Tuhan, kita sedia maklum bahwa keajaiban ini, kalau kita mau, keajaiban ini hanya berlaku kepada orang-orang tertentu dan dalam situasi-situasi tertentu. Dia tidak berlaku pada semua. Dia tidak boleh digeneraliskan. Sebab itulah saintis seperti Richard Dawkins ini menolak agama karena tunjang-tunjang agama ini tidak dapat digeneraliskan. Sedangkan salah satu daripada kriteria kajian sains itu adalah hasil kajian itu sepatutnya boleh digeneraliskan, boleh diaplikasikan kepada manusia individu lain, boleh diaplikasikan kepada keadaan situasi persekitaran lain. Lebih kurang macam itulah. Kan generalization ini adalah salah satu juga daripada tunjang utama kaedah saintifik selain daripada observation. Buat pemerhatian, buat generalization. Jadi bila dia tidak dapat buat pemerhatian, dia tidak dapat generalizekan, maka berlakulah inilah konflik nih. Jadi agak melankolik juga bila memikirkan terdapat figura bijak pandai dan berpendidikan tinggi menjadi tulang belakang gerakan etisme. Antara yang dikenal ramai adalah Richard Dawkins yang merupakan bekas pensyarah di University Oxford dan juga merupakan penulis buku The God Delusion 2004. Sekilas pandang daripada tajuk bukunya saja sudah menjelaskan pendiriannya mengenai hubungan manusia dan Tuhan. Malah, dalam wawancara pada tahun 2011 bersama The Guardian, Richard telah menggunakan skala 1 hingga 7 untuk mengukur kepercayaannya berkenaan dengan kewujudan Tuhan, dan dia meletakkan dirinya pada skala 6.5. Tidak percaya namun tidak dapat membuktikan kewujudannya. Ini Richard Dawkins. Selain Richard Dawkins, ramai lagi dalam kalangan pemikir tersohor dunia juga adalah daripada kalangan etis. Antara yang cukup terkenal karena kebijaksanaan mereka adalah Albert Einstein, Carl Sagan, Stephen Hawking, dan Richard Feynman. Di dalam sebuah wawancara yang diterbitkan oleh BBC Horizon pada tahun 1981, Richard Feynman yang merupakan pemenang anugerah Nobel dalam bidang fisik menjelaskan pendiriannya mengenai hubungan manusia dan alam semesta serta hubungan kaitnya dengan Tuhan. Apa yang menarik perhatian adalah saat Feynman membidas idea tentang kewujudan Tuhan, beliau menggunakan contoh yang jelas dicedoknya daripada doktrin ketuhanan agama tertentu yang disifatkannya terlalu kolot.
Namun, jawaban Muktamar Feynman di akhir temu bual tersebut adalah, saya tidak tahu. Dan memetik kata-kata Richard Feynman di dalam temu bual tersebut, saya tidak boleh percaya, katanya. Saya tidak boleh percaya dengan cerita istimewa yang telah direka mengenai hubungan kita dengan alam semesta seluruhnya. Karena ia sepertinya terlalu kolot untuk diterima bahwa satu daripada kualiti Tuhan adalah Tuhan datang ke bumi. Coba pikirkan, ini seperti tidak masuk akal memandangkan luasnya alam semesta di luar sana. Jadi dalam konteks ini jelasnya Richard Feynman mempersoalkan kenapa dalam banyak-banyak planet, dalam banyak-banyak galaksi, dalam banyak-banyak uh, universe, kenapa datang ke bumi Tuhan itu? Oke, jadi dalam kalangan etis, agama dilihat tidak lebih daripada sekadar sebuah ideologi kuno yang mengekang kebebasan manusia, dan kewujudan Tuhan hanyalah delusi ciptaan manusia yang lemah. Namun, buat sebagian agnostik seperti Feynman, mereka tidak menolak ide akan kewujudan Tuhan sepenuhnya, sebaliknya menunggu bukti saintifik akan kewujudannya. Hakikatnya, kewujudan Tuhan pencipta alam akan terus menjadi teka-teki buat jiwa yang bendul, mungkin karena sudah sifat manusia sejak azali lagi. Meletakkan kepercayaan hanya kepada Tuhan yang punya bentuk fisikal, boleh dilihat dan boleh dipegang-pegang. Barangkali disebabkan itu juga adalah tidak mengherankan apabila masyarakat jahiliyah di Timur Tengah sebelum kedatangan Islam menyembah berhala, yang mereka bina dengan tangan-tangan mereka sendiri sebagai Tuhan.